Okey, ketika saya ditawarkan, memangnya saya dapat tahu yang yang mencari seorang ketua yang baru yang boleh memberi satu dimensi baru kepada program ini. Dan sebenarnya memang saya ini tugas harian saya lah untuk membimbing artis, beritahu nak nyanyi macam mana, perform macam mana. Memang itu tugas harian saya selama dah 26-24 tahun. Dan apabila ditawarkan peluang ini, saya rasa ini macam satu cabaran yang baru bagi saya kerana bukannya melatih satu saja artis, tapi sekaligus serentak, ramai, semua boleh belajar sekali. Jadi, sifat mendidik itu mungkin ada dalam diri saya secara semula jadi. Jadi, saya ingin kongsikan pengalaman saya dan saya rasa saya boleh memberikan satu nafas baru kepada AF 2015. Minggu pertama, minggu lepas, konsep penentuan. Dia hanya menentukan menyerap masuk 12 peserta. Tapi minggu ini, kita dah ada pelajar yang memang terlatih di dalam akademi. Jadi, apa yang saya boleh janjikan, anda semua boleh saksikan kelainan dalam setiap satu artis ini kerana setiap satu mempunyai identiti dan cara gaya mereka tersendiri. Jadi jangan lupa saksikan konsep pertama Akademi Fantasia 2015 Ahad ini jam 9 malam di Astro Ria dan Ria HD.